sedang menuju ke media 5. Berhad, nantikan. Hai, selamat pagi. Kami dah berada di Sri Pentas, Media Prima Sri Pentas. Nantikan vlog kita nanti. Sekarang kita anda berada di Media Prima. So, jom kita dalam. Let's go. Go, Abby. But I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before the new. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss. Dari studio ni kita akan tuan-tuan cakap letak kat sini and then on and then sudah so akan bergarahan lah. Okay, dia akan pergi countdown 10 second and then waktu dah 5 tu, waktu 5 tu kita dah tak boleh nak telan air Leo dah, dah tak boleh nak apa dah. Waktu 5 tu dah ready dah untuk first kita punya perkataan lah. Biasanya kalau saya kata Assalamualaikum lah, salam sejahtera ke, itu perkataan kita yang first kan, boleh countdown. And kata biarpun ada desakan supaya tidak menghadiri sidang terbabit, menjaga hubungan diplomatik, keamanan dan ekonomi walaupun tidak berguna. Katanya walaupun keputusan itu mungkin tidak disenangi sebahagian pihak, tetapi sebagai Perdana Menteri, beliau perlu menjaga kepentingan Malaysia. Perdana Menteri suruh mengatakan kita nak nambat ni, so cuba lagi. Bye-bye. So, apa yang aku dapat sepanjang lawatan kali ini adalah degree content is the key. Walau datang banyak persaingan, kalau kau create content yang baik, kau tetap akan jadi juara. Orang tetap akan cari kau.
So shout out to pihak Media Perlembagaan Berhad atas kesudian untuk meluangkan masa berkongsi pendapat dan juga idea kepada kita orang sepanjang lawatan ini. And thank you juga kepada pihak HEP UKM atas peluang yang diberikan ini. So guys, kita jumpa lagi pada vlog yang akan datang. Bye bye.